Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Yang terhormat mulia Tunku Intan Syafrinas, pengurusi Bulan Sabit Merah Malaysia, Menteri-Menteri, Perdana Menteri, Panglima Angkatan Tentera, wakil-wakil kedutaan dan rakan-rakan yang saya muliakan. Kita baru mendengar ucapan dari pengurusi yang mewakili sosok yang dinamik, yang bekerja keras dan tunjuk komitmen yang luar biasa bagi mengangkat semula peranan Bulan Sabit. Dan benar apa yang diucapkan oleh Tunku Intan Syafrinas tadi. Kalau tidak kerana kecekalan dan sikap progresif beliau, sukar untuk memujuk saya datang kemari. Saya gembira, alhamdulillah, dapat bersama-sama menyaksikan perkembangan Bulan Sabit Merah dan sebelumnya Palang Merah yang kita kenal sejak kita di bangku sekolah. Tetapi ada teras yang ditekankan oleh pengurusi sebentar tadi yang sangat dekat dengan hati nurani kita semua, yang juga serasi dengan madani, yaitu soal ihsan dan rahmah serta kemanusiaan atau kesejahteraan. Kelemahan kita baik dalam negara atau dalam kemanusiaan ini ialah kerana hilang faktor nilai yang ditekankan oleh Bulan Sabit Merah Malaysia dan juga International Federation yang juga diwakili di sini adalah keperluan untuk melonjakkan semula semangat kemanusiaan kita. Kemanusiaan ini universal. Kalau kita lihat baik dalam pandangan Islam, pandangan falsafah Yunani atau falsafah Cina atau lain-lain, dia penekanan tentang nilai kemanusiaan sejagat itu sangat penting. Dengan cara yang sedemikian kita boleh mengenepikan satu kefahaman, kefanatikan, sama ada perkauman sempit atau chauvinisme yang akan mengekang hubungan kemanusiaan. Tapi kemanusiaan itu lebih berarti kita ada compassion, care and compassion, ihsan dan kasih sayang yang menetapkan kita ini sebagai satu manusia. Nilai kemanusiaan itu adalah bila kita ada perasaan bertimbang rasa, kasih sesama manusia dan bantu yang menghadapi masalah. Dan ini saya fikir suatu hal yang telah dikembangkan oleh Bulan Sabit dan seperti yang disebut oleh pengurusi, ini juga harus diasah terus di kalangan pelajar-pelajar dan juga masyarakat muda di negara kita. Dengan kehadiran menteri-menteri yang berkaitan, saya percaya usaha-usaha ini akan dapat memberikan kesan yang lebih bermakna. 75 tahun dalam sejarah Bulan Sabit Merah ini hampir umur saya, bukan baru. Dengan pengalaman mereka, dan kalau kita lihat dari media daripada dulu, setiap kali ada bencana, setiap ada malapetaka, ada perang saudara, kehadiran wakil-wakil Red Crescent dan Red Cross ini sangat bermakna, ya, menyabung nyawa, menghadapi risiko. Dan dalam sejarah kita lihat ada yang cedera dalam usaha mereka mencari jalan meringankan beban masyarakat. Sebab itu kita harus lihat konteks ini supaya kita lebih prihatin dan tunjuk bukan saja sikap kasih sayang, tetapi ada orang yang agak di barisan kehadapan, barisan depan, yang berusaha membantu dengan sesungguh kerana dilatih demikian rupa. Jangan kita remehkan, kerana anak-anak muda dan golongan professionals yang menjadi sukarelawan dan sukarelawati yang masuk ke barisan depan itu kerana kekuatan nilai mereka. Mengapa harus mereka bersabung nyawa, mereka mengambil risiko? Kalau tidak ditanam, dipahat dalam hati sanubari mereka nilai kemanusiaan, nilai ihsan
kasih sayang dan compassion yang harus sebati dengan nilai manusiawi, ya, yang disebut dalam Islam itu sebagai karamah insaniyah. Mana ini yang memberikan kita nilai yang membedakan kita dengan sikap kerakusan yang dikaitkan dengan sifat dan nilai kehaiwanan. Yang saya tekankan di sini ialah kerana menghargai peranan sukarelawan-sukarelawati ini, kerana mereka tidak mungkin akan sanggup mengambil risiko begitu rupa kalau tidak terpahat dalam hati sanubari mereka keyakinan dan rasa kasih sayang. Saya sempat umpamanya melihat setelah malapetaka di Turki beberapa bulan yang lalu, dan lihat di barisan depan itu ada pelbagai kumpulan termasuk dari Bulan Sabit Merah. Itu anak-anak muda yang punya kecekalan dan kesungguhan, dan seperti mana saya sebut keesokannya di Parlimen agak menarik, kerana sepanjang beberapa jam saya menemui mereka, tidak seorang pun mengeluh lapar, mengeluh tak cukup makan, mengeluh letih. Walaupun saya lihat muka mereka, pakaian mereka, rambut mereka itu memang bukti keletihan, ya. Tetapi inilah yang dilakukan oleh mereka, dan juga termasuk dari Angkatan Tentera, dari Polis Diraja Malaysia, dan yang diselaraskan oleh NADMA. Tetapi yang saya nak tekankan di sini ialah kesanggupan mereka melakukan ialah kerana ditanam dan terpahat di hati sanubari mereka itu nilai-nilai murni yang disebutkan dalam teras atau tunggak yang dijadikan pegangan Bulan Sabit, termasuklah yang saya sebutkan tadi tentang kemanusiaan dan kasih sayang, ihsan atau compassion. Dan tentunya potensi menggerakkan, mengembangkan harus ada, terutama dengan pimpinan Yang Terma Mulia Tunku Intan Syafinas, dengan rakan-rakan. Saya lihat ada mantan pegawai tinggi, ada mantan dari polis dan tentera, dari kedutaan yang pernah punya pengalaman. Jadi saya percaya insya-Allah kita dapat terus tingkatkan. Bagi pihak kerajaan, tentulah setelah memberikan rangsangan, galakan, tentulah akan ditanya nanti. Jadi sebelum ditanya daripada oleh Tunku Intan Syafinas, masa minum kan, baik saya jawab dulu. Jadi sebab itu Menteri Nasir Shukri menyebut tentang peruntukan yang diserahkan melalui kementerian beliau, 1 juta ringgit. Saya juga telah setuju 1 juta ringgit dari Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA, ya, itu khusus untuk kerja-kerja kebajikan atau usaha di lapangan, baik dalam negara atau di luar negara. Itu yang diserahkan oleh NADMA, tambah 1 juta ringgit. Dan untuk memperkukuh, memastikan penyelenggaraan, pengurusan di ibu pejabat dan negeri-negeri itu lebih mantap, saya setuju menambah untuk ibu pejabat dan negeri-negeri 1 juta ringgit lagi. Saya ucapkan tahniah kepada rakan-rakan yang beri sumbangan. Ini sangat berarti bagi negara. Negara ini tidak hanya tertegak dengan jemaah menteri atau jabatan-jabatan kerajaan, tetapi gabungan semuanya, ya. Faktor keselamatan penting kerana kita boleh bekerja dalam suasana aman, tidak menghadapi isu-isu seperti di Sudan sekarang dan lain-lain, kerana keupayaan Angkatan Tentera, Polis Diraja Malaysia dan juga penguasaan pertahanan umumnya yang dapat memberikan kelapangan, keselesaan hidup kita. Tetapi kita tahu bahawa urusan eksekutif, pentadbiran, pertahanan itu harus didukung oleh kegiatan masyarakat yang aktif dan robust. It is in this context that I applaud
the work of the Red Crescent and Red Cross because of their dedication in fostering values of universality and compassion, and their dedication, including sacrifices they have to take and make in dealing with the situation, precarious at times, challenging most times, and therefore we have to applaud them. And in a society, to ensure the success and progress of this nation, we need, of course, the spirit of voluntarism, sacrifice among Malaysians, particularly the younger elements, to be imparted with the correct values. And I stress the importance of universality and the spirit of compassion, which is strongly embedded in the philosophy of Red Crescent and Red Cross. I would strongly urge them to continue, and the ministries in their own capacity in dealing with their ministries, to continue to support, to encourage our young students and youth to participate in this endeavor. The success of the Madani nation in Malaysia would depend not only in the manner leaders navigate the society, ridding the country of excesses and corruption, the capacity and efficiency, the commitment of our civil servants, dedication of the police and the armed forces, but more so the commitment and dedication of civil society organizations, including Red Crescent. Dengan semangat ini, saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim melancarkan sambutan ulang tahun ke-75 Bulan Sabit Merah Malaysia dan merasmikan Ibu Pejabat Kebangsaan Bulan Sabit Merah Malaysia.